puasa lain macam dalam bab zakat orang-orang kaya yang mampu wajib memberi zakat orang-orang miskin orang-orang suka orang-orang ni dapat terima zakat jadi hubungan antara si kaya dan miskin dalam satu jamaah yang kaya memberi yang miskin dibantu jadi kemah Kemudian puncaknya ke Mekah. Ke Mekah ni kita dengar namanya jemaah haji. Dia tak kata orang haji. Tapi dia panggil jemaah. Jemaah ni bukan seorang. Dia kena ratusan ribuan jutaan. Jemaah haji Malaysia 30 ribu lebih. Jemaah kat lain pula berapa lagi. Jadi jemaah haji ni datang. Allah aturkan, Nabi aturkan Dalam sistem haji ni Kamu pergilah Satu Zulhijjah Satu Zulka Endah Sepuluh Zulka Siapa pergi-pergi-pergi Ini orang panggil zaman pengumpulan Masa pengumpulan Masuk sahaja Lapan Zulhijjah Masing-masing berangkat menuju ke Arafah Sembilan Zulhijjah kosong Mekah. Maksud kosong ni jemaah haji tak ada di Mekah masa tu. Hak orang yang duduk Mekah marilah untuk nak sembahyang, nak ibadat tapi jemaah haji masa tu duduk mana? Arafah. Itu sama semua berjemaah. Kemudian bila tenggelamnya matahari berjemaah mereka pergi ke mana? Mereka datang pula ke Muzdalifah sama-sama ni labbaik Allahumma labbaik. ada sebut Allahu akbar Allahu akbar sebab tu malam raya malam raya ha, kemudian duduk bermabik di musdalifah sepatutnya kemudian esok pagi selepas mayang subuh selesai ibadat pakak menuju ke Mina untuk melontak berjemaah semua sekali-sekali sampai selesai ibadat haji tu hampir sama semua Puncaknya di Arafah Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Kita kembali kepada solat berjemaah ni Kenapa solat berjemaah? Solat ni tuan-tuan Kita boleh buat sorang-sorang Tapi solat berjemaah itu 27 kali ganda Kenapa peri pentingnya salat berjemaah? Kerana salat berjemaah menyebabkan Take care kita, kawan kita ni rapat sangat Saya cerita kita duduk sini Kebetulan masa jual rumah di sini Kita tengok harganya Masya Allah Bila jual rumah tu kita mampu beli Rumah ni tuan-tuan bila kita dapat kita pun bagi tahu adik-beradik kita. Jomlah pakat beli rumah sini senang kita duduk sekeluarga dekat-dekat ni. Jadi abang dia duduk sini, akak dia duduk situ, adik seorang duduk situ. Hampir sini semua. Tapi bukan serumah lah. Rumah ni, rumah ni, rumah ni dapat. Tapi kesiangnya, mereka hanya sedarah sedaging tapi dari segi solat bukan sejemaah. Ni banyak macam tu. Yang jemaah di sini regulernya ada lebih kurang dalam 50 orang. Orang kata komik setiap waktu. Yang lain pula capur pula lebih kurang 100 orang. Tuan-tuan antara 50 orang ni walaupun duduk sana satu sana satu, hok ni asal Kelate, hok ni asal Perlis, hok ni asal Sarawak, hok ni asal Johor, hok ni Negeri Sembilan, hok ni Selangor, ada seorang Kuala Lipur, ni seorang Melaka. Gitulah. Tapi oleh kerana mereka ni berada dalam sejemaah solat pagi-pagi macam cuti hari Sabtu, mengeteh Perkena roti canai Sama Kadang-kadang boleh buat janji pula Petang ni nak makan mana ha, Dia kata kat, kat janda tu Sedap kot kata ha, Allah kata Ya kena Macam-macam ya, Isu sedap lah Oh ni pula kata jom kita makan nung lah Lama tak lay cikang Oh ni kata saya tak leh lah Saya kena ikan bakar Kau sekali-sekali Apa? Hubungkan Kesang berjemaah Tuan-tuan, satu waktu saja Pak tak datang, kawan-kawan dia riuh. Kak, pak mana? Tuan-tuan. Sedangkan dia ni ada lima adik-beradik lain, dia tak tahu. Kadang-kadang orang bagi tahu, "Hei, kau tak tengok adik kau? Tengok apa?" Tak, adik kau masuk hospital. Bila? Tiga bulan dah. La ilaha illallah. Sebab apa? Sebab tak ada hubungan. Tu pentingnya salat jemaah. Sekarang satu, satu benda. Bahayanya sekarang ni satu fenomena baru ni di dalam masyarakat Malaysia baru-baru berlaku lah. Maknanya taklah parah lagi. Tapi kalau di Jepun, di Korea banyak berlaku. Dipanggil apa? Orang tu dia suka duduk sorang-sorang Rumah dia sorang-sorang Bila dia duduk sorang-sorang Kadang-kadang lepas tiga hari Jiran dia baru busuk Telepon kepada polis Ataupun bahagian perbandaran ni Pecah itu tengok Mayat tu tengah repuk dah sikit Kata empat hari setengah dah mati Lima hari dah cerita ni fenomena ni banyak di negara seperti itu di Malaysia ada tapi jangan-jangan ada semalam ke dua hari lepas saya baca seorang mati dah lama baru tengok Allah kenapa kerana biasanya dia seorang-seorang dia tidak ada ikatan dengan kawan-kawan dia ada seorang lelaki orang daripada Saudi. Dia duduk satu negeri namanya Ha'il. Ha'il ni satu daerah besar, negeri besar di Saudi dekat dengan Riyak. Riyak ni dekat seribu batu daripada Mekah, Madinah jauh. Naik kapal terbang sejam, sejam setengah. Kalau kita naik kapal terbang daripada Riyak tu jauh lah. Riyak ni macam ibarat kita kau. Kita sini kak dia Bangkok lah atas. Tapi dia satu negara. Ha ini sebuah tu. Di situ dia sifat kampung sikit. Ada seorang lelaki namanya Fairuz. Talal Fairuz ke apa Fairuz? Lelaki. Dia orang biasa je. Dia di kampung dia, dia sentiasa datang ke masjid. Dia bukan tok guru besar, ni orang biasa datang ke masjid. Dan dia duduk sebatang kara Sama ada isterinya mati dah ke Ataupun berpisah hidup ke Wallahualam lah anak-anak Dan dia rapat dengan jemaah-jemaah di masjid ni Dia selalu pesan kepada jemaah masjid Dia kata sedara Tuan-tuan Kalau tuan-tuan tengok saya Waktu zuhur tak datang Contoh Asar tak datang juga saya minta tuan-tuan pergilah ke rumah saya Boleh jadi saya mati Apa yang dia buat ni tuan-tuan Itu pesanan dia Takdir Tuhan Dia mari masjid Semayang dalam masjid Semayang berjemaah Mati masa tu Track record dia sudah 40 tahun semayang berjemaah di masjid Tengok tuan-tuan Mulianya orang solat berjemaah. Kerana itu tuan-tuan Kita baca sejarah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut dalam buku Garis Masa Hayat Rasulullah SAW A to Z Berdasarkan kiraan masa Daripada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tuan-tuan dia ni dalam hidup dia tak pernah semayang seorang-seorang Kecuali dalam dua, tiga ataupun paling banyak pun lima waktu sahaja Hak lain berjemaah Sakit di papa Nabi semayang berjemaah Tak pernah tinggal semayang berjemaah Kalau boleh biar ada satu sifat dalam hati kita Tak semayang berjemaah kita rasa rugi kerana itu Nabi kata apa? Salatul jama'ati afdalu min salatin nadwi Mati setahun 1999 Dia dianggap mufakir islami yang luar biasa Kitabnya Maza khasiral alam bin hitatil muslimin Apa ruginya dunia apabila umat islam melemah dalam buku itu adalah dianggap buku terbaik di kurung ini dalam bidang ni hebat dia dia orang India dalam hikayat yang kami kisahkan hidup dia ni pernah satu ketika dia terlepas mayang berjemaah Isya dia pergi cari masjid lain pula terlepas juga cari masjid lain sampai dua tiga buah masjid akhirnya sepak semayang berjemaah di masjid seterusnya Peri pentingnya jaga semayang berjemaah Dengan sifatnya seorang tuan guru Seorang maulana Seorang syekh Seorang pendakwah Seorang mufakir Seorang kuat ibadat Seorang yang salih Allah bagi macam mana tuan-tuan Mati dia ada lima kelebihan Kita dapat satu nak pada Mati dia ni dia dapat lima kelebihan Nombor satu Dia mati di bulan Ramadhan Nombor dua Dia mati dalam keadaan berpuasa Nombor tiga Dia mati dalam keadaan dalam masjid Nombor empat dia mati dalam keadaan sedang tunggu sembahyang dalam keadaan berwuduk nak semayang Jumaat. Nombor lima mati hari Jumaat. Nombor enam mati sedang baca Quran mengadak kiblat surah Yasi. Sampai kepada ayat innama tunziru manittaba'a zikra wa khasyiyar rahmana ghaib fabashirhu bima'firatin wa ajrin karim mati ayat ni cerita kepada Nabi Muhammad tentang tanggungjawab sebagai seorang rasul yang menyampaikan risalah dakwah maka Allah beri berita gembira dengan keampunan dan pahala yang mulia mati masa tu bila mati macam tu tuan-tuan apa berlaku gegak gepitalah tok imam Pusmayang semayang cepat gini gini dia wasiat kalau dia mati waktu ni waktu depan tu terus ke bumi maknanya jumaat mati asal ke bumi ha ah, tu wasiat ulama lah dia tak suka lambat-lambat tuan-tuan tahu bila dia mati orang semayang jenazah dia suku juta manusia hak semayang raih di Malaysia pun banyak Poinnya semayang berjemaah Hebat tu orang semayang berjemaah Hebat Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Salat berjemaah ni kenapa hebat? Hebatnya salat berjemaah ni tuan-tuan Allah bagi 5, 6, 7, 8 Maknanya banyak kelebihan hasil daripada salat berjemaah saya contoh. Malam ni tuan-tuan mari ke surau ni Munawarah nak sembahyang berjemaah. Sembahyang Maghrib. Apa kelebihan? Kelebihan yang pertama. Tuan-tuan datang ke masjid ke surau ni kalau menjadi adat Tuan-tuan orang lain semua Disuruh saksikan Tuan-tuan ada imam Iza ra'aitumur rajula ya'tadu ilal masjid, fashhadu lahu bil iman. Bila mana kamu tengok seorang lelaki itu berada selalu datang masjid, saksilah dia ni ada iman. Satu. Kedua, orang yang datang ke masjid ini satu langkah satu pahala. Satu langkah diangkat satu derajat. Satu langkah dihapuskan satu dosa. Berapa langkah? Ustaz tak main lakoh dah Dia main motor sika Main kereta Dia kira pula minyak naik ha? Mahal lagi ha, Bukan minyak tu peri boleh orang Pergi ambil air telaga Letak tak boleh ha, Mahal lah Baik Nombor tiga Bila kita nak datang masjid ni Hati kita ni tergantung pada masjid ini termasuk dalam hadis sabatun yuzilluhumullah yauma la zilla illa zilluh. Salah satunya tujuh golongan yang mendapat lindungan arasy Allah pada hari tak ada lindungan. Salah satunya rajulun qalbuhu muallakun bil masajid. Lelaki yang mana hatinya tergantung dalam masjid, pada masjid. Jadi dia dapat lindungan Allah. Seterusnya bila mana dia datang ke masjid Dia masuk masjid atau surau Dia baca doa Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma fili zunubi Wabtahli abwa barahmati Doa dapat pahala Dia masuk masjid Dia masuk surau Dia semayang tahiyatul masjid Nabi kata iza dakhala ahadukum al masjid fa la yajlis hatta yarka' rak'atain. Masuk masjid jangan duduk sehingga semayan dua rakaat. Ah. Dapat pahala. Tiba-tiba tu bila azan Allahu akbar Allahu akbar dia jawab azan dapat pahala. Apa yang berlaku lagi dia baca doa selepas jawab azan Allah marbahazi ta'atita mahingga akhirnya dapat pahala bahkan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia semayang sunat sebelum maghrib. Nabi sebut dalam hadis sallu qablal maghribi sallu qablal maghribi sallu qablal maghribi kamu kena semayang sunat sebelum maghrib kamu kena semayang sunat sebelum maghrib kamu kena semayang sunat sebelum maghrib Nabi kata apa limang syak bagi siapa yang mahu Dapat lagi pahala Kemudian Dia tunggu nak semayang Nak tunggu ni nak semayang Kan dia ada masa bukan pahazan tu terus lalu. Ini juga dipanggil riba Nabi kata Fazalikum riba Salah satunya intizarus salah Ba'da salah Tunggu salat selepas Dia doa Doa di antara dua azan Maksudnya azan dan iqamah adalah makbul Diterima oleh Allah dia masuk sah pertama. Nabi kata lau yang lamun nas ma fi al azad wa ma fi safil awal. <coughs> Illa an yastahimu lastahamu Kalau manusia tahu hakikat kelebihan azan Dan juga berada di sah pertama Melainkan terpaksa mengundi Mereka sanggup mengundi kalau tahu hakikat Saya ingat tu bila lambat-lambat sikit Minta maaf you are fire Aku ambil alih ha. Sebab apa? Sebab tahu tentang fadilah azam ni Duduk sah pertama Kelebihannya cukup besar di sisi Tuhan Tengok kita dapat Kita sembahyang berjemaah Kita dapat pahala kita masuk dalam masjid kemudian kita pula sembahyang sunat namanya sunat rawatib. Semayang selepas maghrib dapat pahala. Kita duduk sini tunggu niat etika apa semua sekali ni dapat pahala. Kita dengar majlis ilmu man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa nak belajar ilmu cari dia Allah mudahkan baginya jalan ke syurga dapat pahala. Semayang sunat dia boleh buat Saya sebut tentang kelebihan solat-solat sunat rawatib Sunat tahajud, Sunat witi Macam-macam ada 17 jenis sunat Dan fadilatnya, kaifiatnya termasuk hajat Termasuk apa-apa, duha apa Kita boleh beramal Dapat pahala Maknanya tuan-tuan Hanya perbuatan kita Datang pada waktu maghrib Kita balik waktu isyak dalam jumlah lebih kurang sejam setengah ke dua jam tu Tak sampai pun Kita dapat segunung pahala Bermain, ber, Berbanding dengan kita duduk seorang-seorang di rumah Duduk semayang-semayang biasa saja Kerana itu tak pelik bila kita tengok Mereka zaman dulu belum bersemayang berjemaah Sa'i ibn al-Musayyib ini dipanggil Sayyidut Tabi'in. Penhulu Tabi'in. Alim. Orang Madinah. Lahir tahun 15 Hijrah. Bila lahir 15 Hijrah, dia tak sempat dengan Nabi. Nabi wafat sebelah Hijrah. Jadi, Sa'id bin Al-Musayyib yang digelar sebagai Rawiyatu Umar. Perawi kepada kalam Sayyidina Umar. Sohu sangat Sa'id bin Al-Musayyib. Dia buat dua statement. Statement pertama dia kata Sudah empat puluh tahun Sudah empat puluh tahun Aku tak pernah lupu takbiratul ratul ihram bersama imam Kita boleh baca je nak buat tak mampu lah Kita empat hari pun teh Empat puluh tahun satu pandangan dia yang kedua dia kata apa? Sudah 20 tahun. Tak kala Tok Bila Azam, aku sudah ada dalam masjid. Dia punya kami sungguh. Al-Ahmash buat kenyataan. Al-Ahmash ni seorang ulama' yang suhu sekitar tahun 100 ataupun 80 90 hijrah atas awal sikit ni. ni, dia, dia, dia lebih dulu pada Imam Syafi'i lebih kurang sezaman dengan Imam Abu Hanifah nama sebenarnya Sulaiman bin Mehrad Amas ni dia macam mata tak apa nak nampak dia bila dia sakit nak mati anak isteri dia sedih dia kata jangan sedih Abah Atuk kamu ni sudah 60 tahun tak pernah lupuk takbiratul ihram bersama Imam apa makna pertama maknanya di sembahyang berjemaah. Kedua maknanya di sembahyang di masjid. Ketiga bermakna di sembahyang di sah pertama. Keempat sudah tentu di sembahyang khusyuk. Dan kita kata orang macam ini dia luar biasa. Sebab dia betul-betul istiqamah salat berjemaah. Seorang bernama Amir ibn Abdullah ibn Az-Zubair ibn Al-Awwam zaman tabi'in duduk Madinah. Tua dah nak mati. Dalam keadaan nak mati ni Uzu tiba-tiba dengar azan. Dia kata bawa saya ke masjid. Dia minta anak cucu dia keluarga dia bawa dia. Saya minta lima minit saja lagi ya. Atau dua jam boleh? Ada makan tak depan ni? Kalau ada makan kena cepat insyaAllah. Sepuluh minit lagi. Sudah, sudah saya ngajar sepuluh minit nanti. Azan. Sudah azan tu. Ha, bolehlah semayang tu. Ha, gitu. Ya? Ha, yeah?